Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Wafiq 17 pada hari ini seperti yang saya janjikan dengan apa yang saya telah review sebelum ni, iaitu Windshield R15 VVA V3. Pada hari ini kita akan review pula satu yang kita panggil sebagai winglet. Ni lah tuan-tuan dan perempuan yang mana telah tengok dalam title sebelum tuan-tuan klik video ni, iaitu winglet R15. Yes tuan-tuan dan perempuan, pada hari ini kita pilih variasi warna hitam kerana motosikal kita berwarna biru. Jadi saya memilih kerana hitam ataupun kerana biru lah sebenarnya yang mana ngam. Okay. Jadi tetapi saya buat keputusan untuk memilih kerana hitam kerana saya rasa warna hitam lebih garang. Walau bagaimanapun, kita akan buat video pemasangan pada masa hadapan untuk tunjukkan kepada tuan-tuan dan perempuan warna hitam garang ataupun tidak tuan-tuan dan perempuan. Ha, okey? Ha, tuan-tuan dan perempuan. Saya berharap tuan-tuan dan perempuan di sana yang menonton video ni sekarang berada dalam keadaan sihat sejahtera tuan-tuan dan perempuan. Ha, okey? Apa khabar tuan-tuan dan perempuan? Ha, okey? Tuan-tuan dan perempuan. Ha, pada hari ini seperti yang tuan-tuan dan perempuan tengoklah daripada EMS Racing, okey, EMS Racing Prodotti Italia. Nampak? Ultimate Performance in Motorsport Accessories, EMS, okey. Winglet Solid R15 Material ABS, okey. Bukan fiber pada hari ini, tetapi kita ada material ABS, okey, tuan-tuan dan puan. Apakah perbezaan antara ABS dan juga fiber? Okey, fiber ni sebenarnya kita memerlukan acuan dahulu, okey, samalah fiber ataupun ABS, kita memerlukan acuan dulu sebelum kita nak buat. Tetapi jika kita nak tengok material, sebenarnya ABS ni kena cari orang yang pandai buat. Kalau orang yang pandai buat boleh tahan lama dan juga tak berat. Tetapi kepada siapa yang tak pandai dalam pembuatan fiber, tuan-tuan dan puan dapati bahawa fiber itu akan menjadi berat dan juga tak tahan, senang pecah dan sebagainya. Okey, fiber ni sebenarnya dia macam kita menggunakan bahagian-bahagian tertentu lah, dikit-dikit cair tertentu. Okay, kita letak dalam acuannya tu dan kita jadikan barangan seperti ini. Okay, tetapi sekarang ni disebabkan fiber pun mahal, jadi mereka menggunakan material ABS sahaja. Pendapat saya kalau ABS dan juga fiber, sebenarnya ABS lebih tahan. Fiber ni kurang sedikit lah. Okay. Dan memang macam itulah sebenarnya. Secara faktanya memang seperti itu. Harga tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan dan puan PM dah saya kerana barangan ini akan ada di kedai kita selepas ini, okey. Warna carbon fiber, okey, carbon fiber warna hitam seperti ini juga, tetapi carbon fiber warna kuning dan juga warna biru dan juga warna hitam tuan-tuan dan puan-puan. Okey, empat color, empat variasi color ini akan ada di kedai kita pada masa hadapan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan yang mana pertama kali melihat video ni, sebenarnya saya ialah seller barangan motor. Okey, sudah mempunyai pengalaman menjual barangan motosikal selama 2 tahun dan juga tuan-tuan dan puan-puan kita juga mempunyai Shopee supaya tuan-tuan dan puan boleh lihat apakah barangan yang kita offer di dalam Shopee kita tuan-tuan dan puan-puan. Pertama sekali, apa khabar tuan-tuan dan puan-puan? Okey tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Itulah apa yang saya nak review pada hari ini. Okey, sebelum kita meneruskan unboxing bersama tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini, kepada sesiapa, kepada sesiapa yang menonton video ini sekarang berasa meminati untuk membuat pembelian dan sebagainya, tuan-tuan dan puan boleh tunggu di akhir video, saya akan bagi nombor telefon dan juga Shopee saya. Tetapi kalau tuan-tuan dan puan dah tak tahan, tengoklah di ruangan description. Okey tuan-tuan dan puan, kepada yang masih belum subscribe, tekanlah butang subscribe yang berada di sebelah kanan bawah video ini. Butangnya tu berwarna merah, ditulisnya subscribe kalau tuan-tuan dan puan memilih dalam bahasa Inggeris. Tetapi kalau tuan-tuan dan puan memilih dalam variasi YouTube tuan-tuan dan puan dalam bahasa Melayu, yang akan ditulis di bawah tu butang langgan. Tekanlah butang tu, tambahkan subscriber dan tuan-tuan dan puan juga takkan terlepas dengan segala update barangan motosikal yang kita akan update setiap hari satu video tuan-tuan dan puan. Okey? Tuan-tuan dan puan jangan lupa tekan butang like dan juga share kalau video ini memberikan informasi yang baik kepada tuan-tuan dan puan. Share supaya rakan-rakan lain tuan-tuan dan puan di sana tu boleh menonton video ni. Dan tuan-tuan dan puan, inilah winglet itu. Kita akan unboxing bersama tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini. Okey. Pertama sekali, tuan-tuan dan puan-puan,
Video pemasangan kita akan buat pada masa hadapan. Okay. Video pemasangan kita akan buat masa hadapan. Dan sekarang ni sebenarnya saya pun masih tak pernah buka lagi packaging ni. Jadi kita buka bersama tuan-tuan dan perempuan pada hari ini. Okay, kita merasai unboxing experience bersama-sama tuan-tuan dan perempuan. Okay. Nampak tak di sini? Sebenarnya dia letak stapler saja dalam satu plastik. Okay? Tetapi dalam bungkusan, kita akan pastikan sampai ke tangan customer dengan keadaan selamat lah. Kerana ini material yang mudah patah. Kadang-kadang kalau kita terjijak pun semasa postage, okay, abang-abang postman yang mana terjijak barang ini semasa postage boleh patah. Jadi, sebelum kita nak buat pengebusan, kita akan memastikan bahawa packaging itu elok dahulu. Okay? Dipastikan kemasannya dan juga keselamatannya, tuan-tuan dan puan. Okey, kita buka winglet ini, tuan-tuan dan puan. Okey, satu lapisan plastik kita telah buka. Kita letak di bahagian tepi kerana ia akan mengganggu video ini sahaja. Okay? Dan apa yang tuan-tuan dan puan lihat sekarang inilah. Okey, berwarna hitam. Okey, berwarna hitam. Bukan gum fiber ya. Berwarna hitam pada hari ini. Saya terpaksa koyakkan plastik ini kerana ia menggunakan seal. Okey, bukan clip. Ataupun stapler yang memudahkan kita nak buka. Jadi saya kena pergi ambil gunting sekejap, tuan-tuan dan puan-puan. Sekarang saya dah dapat gunting tu, boleh dah saya potong di hadapan tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Dia letak seal di sini, so tak boleh buka lah. Sama lah kiri dan kanan, seal. Okay? Tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Inilah winglet yang sebenarnya. Apa tuan-tuan akan dapat apabila tuan-tuan dan puan order winglet ini? Okey, tuan-tuan dan puan, sebenarnya winglet ini sangat-sangat ringan. Okey. Mungkin tak sampai pun 100 gram sebenarnya. Okey, macam saya cakap, material ABS dalam, okey, bukan fiber. Material ABS sangat ringan. Kalau fiber dia akan berat sedikit. Okey, mengikut kepada kualiti. Kalau kualitinya baik, ringanlah dan juga tahan. Okey. Inilah masalah fiber. Sebenarnya susah dapat. Tapi apa yang ada di hadapan tuan-tuan dan puan hari ini, ABS, okay? ABS material, okay? Pemasangan kita akan buat pada masa hadapan, bagaimanakah cara pemasangan dan sebagainya. Okay, dalam video ini kita masih tak ada video pemasangan kerana just review kepada tuan-tuan dan puan-puan sahaja. Okay? Inilah apa yang tuan-tuan dan puan lihat sekarang. Okay? Kita just letak sahaja di bahagian bawah lampu hadapan tuan-tuan dan puan tu, dan kita akan ada satu skru di sini lah. Okay? Kita akan tunjuk dalam review pada masa hadapan. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan pun yang mana memiliki jentera R15, mungkin tuan-tuan dan puan-puan pernah turun TTS ataupun T-tarik sizil. Okey, turun lepak lah. Okey, turun lepak. Tahulah yang mana jentera-jentera rakan tuan-tuan dan puan-puan yang telah pakai wilit. Bagaimanakah ianya tampan ataupun tidak jika kita pasang kepada jentera kita. Okey, pada pendapat saya, memang tampan lah. Okey, kerana ia menambahkan ketajaman tu. Okay, sebenarnya R15 ataupun Yamaha ni, dia memfokuskan kepada bahagian-bahagian body yang tajam. Kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan, tengoklah jentera LC135, Y15ZR, R15 ataupun motor-motosikal yang lain lah. Kita tengok motosikal yang besar pun, Yamaha R1 dan sebagainya, mereka memfokuskan kepada tajam kerana ia menjadi kegilaan zaman sekarang. Okay? Anak-anak muda kita, dan juga biasalah kalau kita tengok bentuk yang tajam ni nampak cantik, okey. Jadi kalau kita tambah lagi winglet ni, pendapat saya ia akan menambahkan lagi kecantikan jentera kita, okey. Sebenarnya tak salah kalau kita nak buat modifikasi seperti ni, okey. Tetapi modifikasi seperti ni tak wajib pun sebenarnya, tuan-tuan dan puan, okey. Adakah memakai winglet ini akan menambahkan performance, menambahkan aerodinamik ataupun menurunkan performance dan sebagainya? Jawapannya setakat ini kita tidak ada komen negatif daripada pengguna-pengguna R15, sama sahaja, top speed tetap sama. Sebenarnya kalau kita pasang winglet ni pun, aerodinamik angin tu mungkin sama sahaja seperti standard kerana ianya bukanlah satu macam penghadang angin sebenarnya, okay? Kalau angin melalui di arah ni pun sebenarnya ia masih aerodinamik kerana angin tu boleh melepasi dengan dengan baiklah, okay? Itu sebab kenapa kita buat body motosikal tajam-tajam ni sebenarnya, okay? Kalau tuan-tuan pun tengok bahagian superbike sekarang, okay? Superbike dahulu mereka buat bodinya besar, tanknya besar, okay? Tank itu besar dan panjang, body yang lebih lebar, okay? Dan motosikal superbike zaman sekarang, kita tengok motosikalnya lebih compact, lebih kecil. Tengoklah R1 lama dan R1 baru. R1 lama bodinya lebih besar, R1 baru bodinya lebih kecil. Mereka buat body yang lebih tajam supaya menambahkan aerodinamik, dan motosikal itu boleh
dapat performa yang lagi tinggi, top speed yang lagi tinggi dengan aerodinamik yang sangat baik. Ha, okey, sebab itulah motosikal zaman-zaman sekarang ni kita tengok semua dah buat tajam-tajam. Tak macam dulu kita buat petak sana sini dan sebagainya, tetapi sekarang kita buat semua dah tajam-tajam. Okey, untuk aerodinamik sebenarnya. Ha, okey, tuan-tuan dan puan. Jadi, macam saya cakapkan, ini bukanlah satu aksesori yang wajib untuk dipasangkan, tetapi boleh dipasangkan kalau tuan-tuan dan puan nak tambahkan kecantikan kepada jentera tuan-tuan dan puan tu. Ha, okey, tak salah sebenarnya. Okey. Sebelum ni kita ada buat video tentang windshield, kita dah buat video tentang winglet. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan tonton video yang akan datang, iaitu pemasangan winglet dan juga windshield. Okey, kita akan tunjuk motosikal itu sebelum dan selepas pemasangan, adakah ia garang ataupun tidak. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, dalam video ni okey, saya nak beritahu kepada tuan-tuan dan puan, kita dah ada R15 V3 color version number 2. Okey. Sebelum ini, kalau kita tengok, kita ada 3 color first model dan 3 color second model. Okey, color first model, color hitam tu color hitam biasa, color biru tu biru biasa, dan color kuning, kuning biasa. Tetapi kita tengok yang terbaru sekali, R15 mengeluarkan color yang terbaru. Color kuning tu dia dah lain sikit. Color biru tu pun bahagian dada hadapan tu, bahagian apa hadapan tu, mesinnya full biru. Tetapi di bahagian kepok kiri dan kanan berwarna hitam. Tetapi bahagian ekor belakang sama warna biru. Dan warna kuning lah bagi saya paling banyak perbezaan sekali. Warna kuning sebam yang diletakkan kepada R15 V3 baru. Okay. Nampak cantik dan nampak besar sebenarnya. Okay. Untuk color hitam ni, pendapat saya, ia universal. Boleh dipasangkan kepada warna kuning, warna hitam dan juga warna biru. Okay. Kalau macam motosikal saya warna biru, kalau pasang warna kuning, jadi tak ngam. Kecuali kalau kita buat airbrush, mungkin kita boleh kacau-kacau sedikit lah. Okay. Pemasangan susah ataupun tidak? Okey, jawapannya senang sahaja. Seperti yang saya mention tadi pun, just tolak sahaja winglet ni di bahagian bawah dada lampu tu. Okey. Kalau nak lagi senang, tunggu sahajalah pada masa depan kita akan buat video pemasangan. Senang sahaja, okey. Pemasangan tak complicated. Jadi ini bukanlah satu aksesori yang menyusahkan tuan-tuan dan puan di bahagian pemasangan, okey. Tuan-tuan dan puan-puan, saya terlupa mention tuan-tuan dan puan-puan dalam video ni di awal-awal lagi. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, kita akan menukar nombor telefon daripada 018 tu ke nombor telefon baru. Jadi saya harap kepada customer-customer saya sentiasa take note, okey, take note. Selepas ni mungkin saya akan tukar nombor telefon, okey, kepada yang telah mewhatsapp saya tu, this user has changed phone number from this number to this number. Okey, tuan-tuan dan puan-puan pun dah dapatlah nombor telefon baru saya. Tetapi kepada yang sesiapa yang masih tak tahu lagi dan tak pernah chat dengan saya, tuan-tuan dan puan-puan akan menjadi satu kekeliruan untuk video-video saya yang lama, di mana saya memberikan nombor telefon 018-405-323 tu. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, kita akan tukar ke nombor telefon baru kerana saya telah menjumpai teleko yang lebih cantik, yang offer yang lebih cun untuk saya lebih senang contact tuan-tuan dan puan-puan. Okey, tak menggunakan kredit yang tak ada banyak lah selepas ni. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi tuan-tuan dan puan sentiasa update dengan video saya. Kalau boleh tekan butang subscribe tu, tekanlah di bahagian bawah tu, butang loceng tu, supaya setiap hari tuan-tuan dan puan-puan akan dapat notifikasi daripada video kami, kerana setiap hari kami update video baru. Okey tuan-tuan dan puan, setiap hari kita update video baru. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan juga, pada masa hadapan kita akan buat review rumah, barangan rumah, termasuklah barangan rumah untuk R15 sendiri pun kita akan buat review pada masa hadapan beserta video pemasangan. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan, selepas ni kita bukan sahaja buat video review sahaja, tetapi selepas ni kita akan buat video pemasangan. Kita akan buatkan lagi channel ini tuan-tuan dan puan-puan. Sebelum ni kita just buat video review di hadapan ini sahaja tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan tengok di skrin ni. Tetapi selepas ni kita akan buat review pemasangan pula kepada tuan-tuan dan puan-puan, supaya tuan-tuan dan puan-puan dapat lebih banyak ilmu daripada kami. Okey tuan-tuan dan puan-puan, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan juga, saya memang menjual barangan racing sudah 2 tahun. Dan kalau tuan-tuan dan puan berminat dengan barangan saya, just tekan sahaja channel Warizuan ini. Tuan-tuan dan puan scroll ke bawah, memang banyak video-video barangan racing yang telah saya promote, daripada exhaust, barangan engine dan sebagainya. Okey tuan-tuan dan puan-puan, tengoklah. Okey, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tanya tentang barangan motosikal yang lain dan sebagainya, tuan-tuan dan puan just check dulu saya. Saya akan check stock, dan jika barangan itu tak ada, kita akan cuba cari untuk tuan-tuan dan puan-puan. Okey, RS150, Y15ZR, ES5, Chris, MR1 dan sebagainya, motosikal Kapcai, kita ada barangan racing ya tuan-tuan dan puan-puan, jangan risau ya. Okey tuan-tuan dan puan-puan,
Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana menonton video ini tanpa skip. Kepada siapa yang berminat untuk order barangan racing daripada saya ataupun ingin bertanyakan soalan dan sebagainya, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus WhatsApp saya talian 0184045323 atau tuan-tuan dan puan-puan boleh terus pergi ke Shopee saya shopee.com/mafia17. Okey, seperti saya cakap tadi, kita akan tukar nombor telefon. 018 ni still boleh guna, tuan-tuan dan puan-puan still boleh WhatsApp, tetapi jika saya tak boleh guna, saya akan update di description. Okey, saya akan update di setiap video description, this number exchange semua. Okey, dan tuan-tuan boleh terus WhatsApp saya di nombor yang betul. Okey, seperti saya cakap tadi, tekanlah butang loceng supaya tuan-tuan puan sentiasa update dengan barangan motosikal kami. Okey tuan-tuan dan puan, saya mengucapkan ribuan terima kasih sekali lagi. Okey, jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan juga share. Mana tahu rekan-rekan tuan-tuan dan puan di luar sana senang untuk menjadi seller-seller yang trusted. Okey, dan juga menjual barangan racing yang mana kadang-kadang kita nak cari di kawasan kita pun susah. Okay, tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana menonton video ini. Kita jumpa lagi dalam video. Sekian, terima kasih. Bye-bye. Bye.